Assalamualaikum. Selamat petang. Saya Lina dari Kopitan Klasik. Kopitan Klasik Penang Delight. Okey. Hari ini kita akan tunjuk cara-cara untuk masak grill chicken chop. Ayam grill dari Kopitan Klasik. Okey. So sebelum tu kita nak tunjuk package-package yang kita ada apa harga runtuh hari ni. Yang ni untuk dine-in dengan takeaway lah. Okay. Kita ada package meal. Tunjuk dekat sikit. Pideh, fokus sikit. Saya tunjuk muka saya lah. Okay. So, siapa yang berdekatan dengan Kopitan-Kopitan Klasik tu, boleh mai cari meal package. Dia ada meal for one, meal for two, meal for four. Harga memang murah. Promotion. Lepas tu ada ala kad drink ya. Ala kad drink RM2 je. Drink yang kita dah pilih lah. Okey. So, siapa-siapa yang teringin nak makan Kopitan Klasik boleh singgah lah mana-mana Kopitan. Dua Kopitan Klasik iaitu apa? Kopitan Klasik Gemilang dan Lebuh Pantai Logan Heritage. Okey. Dah, mai masuk sini lah. Saya tak on bawa mic. Okey ya. Okey, satu lagi kita punya promotion masakan, paste masakan yang kita ada promote yang lepas-lepas eh. Karimi, mi udang, gombo, sweet sour, tom yam. Macam ni. Harga asal RM15. Tapi kali ni siapa yang nak order boleh PM tepi. 4 paket RM50 je. Memang harga kasih sayang. Harga kasih sayang betul-betul yang ni. 4 paket RM50 je. Harga memang murah. Harga memang cantiknya. Okey. So hari ni pun kita nak jual Kensom punya paste. Kensom punya paste kita akan review masak next week. So saja nak tunjuk je lah paste dia macam mana. Paste dia tak payah buat apa. Panaskan je. Panas sampai mendidih. Masuk ikan. Panaskan sampai mendidih. Siap. Kalau nak tambah apa-apa sikit, nenah ke timun ke apa ke, tu pulang lah. Ikut cita rasa. Okay. Nak start dah? Share. Like, share. Minta tolong kawan-kawan share. Share dulu. Sagi ramai sikit kita tunjuk cara masak. Saya pakai ni, saya share video. Okey, chicken chop kita ha. Kita nanti kita pack macam ni ha. Marinate chicken chop. Kita sudah marinate dia. Dalam satu chop ni ada 5 pieces. Okey. So boleh balik grill dekat rumah. Nak buat fried chicken chop boleh, nak buat boleh chicken chop pun boleh. Okey. Nah, ini kita punya chicken chop besar-besar. Okay, size dia macam ni satu. Ini satu. Boneless ha. Tak ada tulang. Okey. Chicken chop kita besar. Berapa Lina? Harga satu pack? Satu pack murah je. Ada lima ketai. Ada 5 pieces. Siap marinate. Dan disertakan dengan sos black pepper. Sos black pepper kita. So kita akan bagi sos black pepper dengan ayam yang dah marinate. 5 ketai RM29. Murah saja. Okay, ini minta nyawa. Tolong share dulu ah. Ini kita boleh grill juga, grill dengan buat fried chicken chop pun boleh.
Sekali kita bagi package sekali dengan black pepper sauce. Kopitan black pepper sauce. Okay, balik. Just standby sayur macam ni. Thousand Island. Goreng farm fries. Ataupun wedges. Makan sekali pun boleh. Okay. Boleh makan seisi keluarga. Okay, saya tunjuk cara masak. Ayam pun besar tau. Ayam pun besar. Satu ketul ni. Okay, saya guna pen yang ada macam ni ya. Pen yang ada line-line macam ni. Okay. Saya guna dapur gas dengan pen lah. Saya bubur minyak sikit. Kita ada jual kensom lah. Ini kensom paste lah. Satu pack ni boleh makan dua orang ataupun tiga orang. So balik, just tambah ikan, tambah timun ataupun nenas. Tu yang paling simple mudah dapat lah. Kalau nak rare sikit, boleh tambah rebung. Ha, masuk rebung pun sedap. Ataupun lagi rare, umbuk kelapa. Lagi sedap. Masuk umbuk kelapa lagi sedap. Ni cuma masuk ikan, masuk sayur, dah boleh hidang. Bagi masak dengan lidih. Dalam ni, paste ni dah siap. Dah siap semua bahan. Daun kesum ada, daun bunga kantan ada. Cili, lengkuas, serai, kunyit, semua siap. Rasa masih manis, masam, semua siap. Tak perlu tambah apa-apa perasa. Cuma perlu tambah ikan dengan timun atau nenas. Tambah dan tambah air sikit. Air dalam 100 gram 100 ml macam itulah untuk kita masak ikan dulu bagi ikan masak. Okey, baru masuk paste ni. Okey, ikan ambil panaskan dalam air dulu ikan tu, rebus macam rebus dengan air sikit. Lepas dah mendidih, masuk nenas, masuk limun, masuk kensom paste. Mendidih boleh makan. Okey. Nani, tolong share. Tolong share. Iswanto, share Iswanto. Okey. Okey, kuali dah panas. Kuali kita pun dah panas. Okey, kita letak. Tunjuk dekat sikit. Okey, saya masak skin down dulu ah. Okey, skin down ah. Thank you Linda, thank you. Okay. Thank you Linda. Okay. Dekat sikit video, fokus sikit. Ayam ni dia akan cepat masak sebab dia tak ada tulang. Tak ada tulang. Okay. Ingat 10 minit dah boleh masak, dah boleh makan. Linda kalau boleh share, cantik Linda. Tolong share Linda. Bagi kawan-kawan tengok. So, okay, black pepper kita bagi secara percuma ha, sekali package dengan chicken chop ha. Ada pin number apa dah? Ha, kalau nak order boleh. Boleh WhatsApp kita. Okey, ini kita punya paste ha. Dah ada customer yang beli. Nanti kita siarkan dia punya feedback. Okey, kita ada tom yum, kita ada prawn mee. Kita ada curry mee. Okey, untuk raya, siapa nak masak kari mi boleh dapatkan paste daripada kita. Okey, raya haji ni, kalau nak masak kari mi ataupun prawn mi untuk tetamu boleh. Ini mana-mana pun boleh. 300 gram, harga RM15. Okey. Satu paste ni dah boleh makan 5-6 orang. Okey, order 3 ataupun 4 dah boleh makan 20 orang. Oh dia. Tengok tu video. Tengok nampak line dia cantik. Saya kecilkan api sikit sebab dia. Tengok color dah cantik. Okey. Ha, grey. Lepas masak sendiri kat rumah, tangkap gambar, masuk Facebook. Sama macam makan dekat kedai. Ha, tapi buat sendiri kat rumah. Ali cherry. So kita
kita balik ke pada sini, balik pada paste yang Alias cakap tadi tu. Paste yang Alias cakap sekali tadi tu. Kita bagi 4. 4 paste RM50 saja. Kalau selalu beli RM15. So hari ni kita bagi RM50 saja. Promosi Raya Haji. Sebab Raya Haji ada dia beradik nak main kan? Nak main rumah kan? Ha, ambil paste ni saja. Paste kari mi. Paling sedap ni di Malaysia. Paste kari mi ni just masuk ayam je. Masuk ayam, SOP dia semua ada dalam ni. Kita dah letak semua. Apa? Untuk sajian tambahan pun ada. Untuk macam nak tambah ayam ke, sotong ke, apa saja nak tambah, daging ke apa ke, boleh tambah. Okey. So, just masukkan ayam 1 liter, paste 300 gram. Rebus dengan semua bahan-bahan yang telah disediakan yang rasa nak bubuh apa, bubuh je. So, nak bubuh kepala kambing boleh. Rebus nak je. Itu siap celok mi. Serup. Okey. Jadi kita tengok balik video ayam kita boleh. Ni kari terbaik. Ya, Harnani. Memang mi kari memang terbaik, Allah. Paste kami ada jual. Senang saja. Seperti masak mi segera. Dah ambil cari tempat tu dah? Ada. Okey. Dia tengah nak memasak ni. Makan sikit dia. Apa? Sedap sikit. Kalau siapa-siapa yang ada grill, chicken grill yang mana yang tapik tu kan? Yang tu lagi senang. Kalau yang tu kan, dia seletak tapik dia atas bawah masak. Periuk ajaib. Kalau rumah siapa ada periuk ajaib tu, cepat lagi senang. Ini jatuh. Kita sediakan, kita ada sediakan sekali dengan sos black pepper. Sos black pepper untuk 5 pieces ayam. Okey. So, siapa yang berminat boleh WhatsApp. Ada nombor yang dah ni tadi kan? Tapi nombor dah. Ya, dia dulu. Okey, cepat-cepat main ni. Paste kita package 4 paket 50. Ha? 4 paket 50. Kita punya paste harga biasa 1 paket 15. Kalau 4 paket RM60 normal price. So kita bagi 50, kita potong RM10. Main untuk Raya Haji. Ini promosi untuk Raya Haji. Okey. Promosi untuk Raya harga Haji. Harga kasih sayang. Nak buat kari ni untuk tetamu, nak buat mie udang untuk tetamu. Kita boleh serve dengan french fries. Buat kat rumah tapi macam makan kat kedai. Sorry jatuh. Kali ini sekali lagi. Masalah. Dah masalah. Okey. Kari mi paste
Share semua. Kami jual kari nipis. Okay, from me, tom yam. So, untuk Raya Haji, promotion Raya Haji. So, RM4.50. Kalau sebelum ni, RM4.60. Sebelum ni customer-customer lain dia order RM4.60. Tapi ini untuk Raya Haji, kita bagi RM4.50, save RM10. Kalau yang luar dari Penang, ada apa? Postage punya charges lah. Okay. So jangan risau, memang sedap dan senang dimasak. Alright. Oh, ayam kita nak masak dah. Oh, minit dah. 10 minit dah. Share. Siapa share, kita bagi voucher RM10. Voucher dah sampai. Ha, ni original voucher. Kita printednya. Okey, kita printnya. Okey. Siapa share, kita bagi voucher RM10. Share banyak. Okey, tolong share dekat group. Siapa share dekat group, banyak kali share kita bagi lebih. Ha? Ni voucher. Voucher boleh main makan dekat kita punya kopitan. Okey. Voucher ni hanya 2 kedai yang terima. Dekat Lebuh Pantai Penang dengan Bukit Mentajam, Bukit Tengah. Boleh terima dekat sah laku di outlet Kopitan Klasik Logan Heritage Lebuh Pantai dengan Kopitan Klasik Gemilang, Bukit Tengah, Bukit Mentajam. Bukit boleh serve Kopitan Klasik Gemilang, Bukit Tengah. Kalau siapa yang duduk seberang, siapa duduk Penang dekat Lebuh Pantai, dekat dengan Padang Kota. Okay, Kopitan Klasik. So siapa share, kita bagi voucher. Then bawa voucher ni datang balik dekat kedai kita, boleh cuba kita punya mi kari, mi udang, kensom, grilled chicken chop, boleh cuba. Okay, ini cash voucher, bukan kata kena beli benda dulu baru boleh guna, tak. Ini boleh guna terus. Bil berapa kita potong voucher. Okay, share. Kita bagi cash voucher. Okay, share cash voucher. So, yang siapa yang hari tu siapa share, kita akan kita maklumkan dalam messenger. Ada yang tak reply lagi untuk address ataupun mana-mana tempat. Kalau senang, boleh datang kat sini, kat Lebuh Pantai, ambil daripada kita. Cakap saya tunjuk, nama tunjuk bukti yang dapat messenger tu lah. Dapat message tu. Kita dah hantar message dekat siapa yang share. So ada yang tak reply lagi. My claim dekat sini reply. Lagi bagus. Ha, kita bagi dengan tangan. Okay. Tolong my claim balik siapa yang dapat voucher tu, boleh guna anytime. Alright. Tolong share kawan-kawan, tolong share. Share saja, kita terus bagi voucher. Senang saja. Kita tak mau syarat banyak-banyak. Siapa share lebih, kita bagi lebih. Okay, ini cash voucher dapat untuk yang KL punya. Kita ada kurier kada hantarlah kalau siapa yang nak order ni, paste ni semua untuk yang luar daripada Pulau Pinang. So kita akan post, jangan risau, tak rosak kita punya packaging. Untuk postage pun alhamdulillah selamat dalam apa, sejuk beku box. Okey, ayam kita dah masak. Ayam kita dah masak. Okey. Shulika, okay. Tolong share. Ya, ini grilled chicken kita, grilled chicken chop. So kita nak tuang sos atas dia. Nampak cantik . Ini kita punya black pepper. Okay. Black pepper kita pekat, sedap, melekat. Zawani, tolong share Zawani. Kita biasa dengan fan fries. Terima kasih Zawani. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong share. Okey. Untuk salad kita makan dengan Thousand Island. Okey. Simple.
Beli macam ni boleh buat kat rumah. Anak-anak pun suka. Okey. Senang saja. Cica, makan. Try ni nak try potong dengan masak. Okey, share. Ha? Ni, phone number. Okey, siapa-siapa yang nak contact, saya ada tulis phone number kat sini eh. 011-240-244-29. Tu nombor saya. Nombor alias 017-497-7376. Okay. Nampak ah? Masak ah? Nampak? Masak-asak. Jangan risau, masak. Ayam masak. Boleh makan terus. Okay. Pin bide. So, saya nak cakap lagi pasal page ni. Jangan lupa kalau nak order PM kami, tu nombor dah tertera kat atas tu. So, 4 RM50 je. Sebelum ni RM460. So, hari ni kita bagi diskaun Raya Haji. RM450 saja. Save RM10. Kalau siapa yang di luar Pulau Pinang tu, RM10 tu boleh buat postage dah. Tak payah tambah dah. Okay. Yang ni grilled chicken ni 1 kilo. 1 kilo lah, RM29. Okay, RM29. Kita bagi sekali dengan sos black pepper, ayam yang dah marinate. So balik masak saja, masak grill saja. Ataupun nak buat chicken chop pun boleh. Kalau buat chicken chop, dia proses dia banyak sikit lah. Kena ada telur, kena ada breadcrumb, kena ada apa, dia punya powder, fish powder. Bagi sedap sikit lah. Okay. Nak buat fried chicken chop. Sekejap Alia akan tunjuk fried chicken chop pula. Tapi campur saya tak tunjuk lah. Dia, kita akan goreng fried chicken pula. Jangan lupa, siapa yang berminat, tolong WhatsApp kami nombor yang dah kita bagi tu. Tolong ni senang nak buat ni tom yam kari mi. Mana kari mi? Kari mi ni tak ada satu orang pun kata tak sedap. Siapa saja customer saya masuk, semua cakap sedap. Okey, beli ni buaya saja, buaya. Yang ni 300 gram, ayam 1 liter, and then lain-lain bahan ikut suka hati. Korban, ayah-ayah korban ni nak bubuh apa? Apa gebok? Gebok ke apa ke? Ha, beli 4-5 piece, ha, bubuh satu periuk besar. Ha, siap. Okey. Sedap, memang sedap. Share. Siapa yang tak sedap, bagi tahu. Share, tolong share. Share dapat voucher. Share dapat voucher. Tak mau voucher. Voucher RM10, cash voucher. Pi Kopitan Klasik Gemilang Bukit Tengah dengan Logan Heritage dapat boleh redeem. Boleh claim kat sini lah. So siapa yang share, nanti kita akan contact lah untuk my claim dia punya voucher. Alright? Share. Siapa share dapat voucher. Right? Sagi Alia tengah buat persediaan memanaskan minyak untuk masak apa nama fried chicken chop. So jangan lupa share dapat voucher ni RM10. Lepaslah kopi kami dua gelas white coffee. Okey? Tambah sikit saja lagi. So jangan lupa paste ni RM15, RM450 saja. Promosi Raya Haji. Okey? Mi package tak? Mi package? Tak saya punya mana? Ha? Nak kari mi ke? Tadi 21. Fatihah tolong share.
Okey, ni meal package ah. Meal untuk satu orang RM15.90. Add on minuman baru RM2. Normal price minuman RM3. Tak dengar. RM5? Ha, RM5.20 ke atas. Okey, untuk meal untuk dua orang baru RM28. Kita ada variety variety pilihan makanan ah. Kita ada banyak pilihan. Ha, ni. Ini tak kala lah, boleh nampak sikit. Kita ada banyak pilihan untuk meal for one, meal for two, meal for four. So, datang dekat kedai, tengok menu, boleh pilih. Okay, sangat berbaloi, sangat murah. Empat orang makan baru RM50.90. Kalau tambah ayam dalam RM8, dah RM2, RM8 lah empat orang. Ha. Bau sampai RM70. Oh, terima kasih Hamid Zali, tolong share, nanti kami kontak ya. Nanti kami kontak. Mi package akan ada dalam kita punya website. Shoe pun, okay. Shoe. Boleh. Shoe nanti kami kontak. Shoe, boleh share. Tengok. Nanti dapat voucher ya, Shoe. Okey. Minyak dah panas. Okey, ni kita buat ayam tadi juga. Ayam cikicok, tapi kita buat untuk fried. Kita coating dia dengan tepung powder, dengan ini sebut roti. Okey, breadcrumb, sebut roti. Kita masukkan dalam telur dulu, kita masukkan dalam tepung, lepas tu masukkan dalam telur balik, masuk dalam breadcrumb. Okey. Ha, jadi macam ni. Lepas tu kita akan goreng dalam minyak. Test test test. Tak pernah lagi. Tak pernah lagi. Okey, tak panas lagi ya. Minyak tak panas lagi. Tengok, besar, besar. Kita punya fried chicken chop. Ayam dia pun juicy tau. Tengok. Ayam dia juicy tau. Sedap tau. Hmm. Sedap, sedap. Siapa nak voucher? Tolong share. Fatihah share, Fatihah. Kita bagi voucher. Nanti ambil voucher kat logam, Fatihah. Haa, main ambil kat sini. Haa. Suraya mana, okay. Suraya? Voucher. Ini kita punya grilled chicken. Huh? Kita akan bagi sos black pepper. Huh? Jangan risau. Sos tak payah buat dah. Ni nak coating dia pakai tepung bistari pun boleh. Siapa kat rumah ada tepung bistari boleh. Masukkan dalam tepung dulu. Ha, lepas tu celup telur. Masuk dalam bubur roti. Kalau nak buat dua lapis pun boleh. Tapi kena celup air sikit. Teha, Teha, Harinani, tolong share. Kami bagi voucher ni. Kami bagi voucher. Share, share. Nanti kami contact. Share dah, share dah. Okay, thank you Teha. Nanti kami contact. Terima kasih, Pak Teha. Dia bilang, weh, gas tak? Oh, gas habis. Kau tak buka? Weh, jangan angkat. Jangan angkat. Sat. Dah ni. Sat, saya buka. Weh, gas, ambil gas. Gas, gas. Tuh. Maaf, teknikal. Ha? Sikit betul tak? Sikit. Minta maaf, ha? Teknikal problem. Gas habis. Saya dah tukang, ha? Pasal, pasal. Panjang. Ha? Share. Kita bagi RM10 voucher. Main. Minum kopi dekat Kopitan. Kita bagi RM10 voucher. Siapa share? Share. Mana panjang? Seru. Kerut. Problem,
Lani share, Lani. Lani Zuhair Nuhairi, tolong share. Tolong share, nak. Tolong share. Harnani nak voucher, tolong share, nak. Tak ada share, tak ada voucher. Okey, kita... siapa yang baru tengok ni? Kita akan bagi tahu lagi. Kita ada jual promotion untuk Raya Haji. Okey, tak dengar. Ni. Tak dengar. Dengar. Saya punya suara dekah. Promotion Raya Haji ni. Tu tengok. Empat paket. Kalau nak semua karimi pun boleh. Empat-empat karimi pun boleh. Kita jual RM50 ya, empat paket. Tapi yang luar daripada Penang, kita ada postage ya. So, kita ada banyak. Jangan risau. Kita ada tom yam, kita ada Penang karimi, kita ada apa? Gombo, sweet sour, mi udang. Semua ada. Boleh boleh campur-campur ataupun nak macam raya ni nak aku nak buat mi kari lah untuk tetamu yang mai kan. So ambil semua paste mi kari. So bila ambil paste semua mi kari, boleh buat sepuyuk besar. Mana? Ada pula masjid bagi gebok. Masuk gebok pula satu lagi. Yang tu power lah dapat gebok. Nak bubur kepala lembu pun boleh ke? Alah boleh. Okay? Kaki-kaki lembu ke, daging ke, apa saja nak bubur ikut cita rasa masing-masing. Okay, kami sediakan paste yang senang, ayam dengan paste saja. Dah cukup rasa dah. So, dia punya cara-cara masak dan bahan-bahan yang kita cadangan hidangan lah. Yang untuk masukkan dalam tu pun ada kalau orang yang tak ada idea lah. Tapi macam yang selalu dah masak untuk mudah saja, malas lah nak blend cabai, nak tumbuk tu, nak tomeh apa semua. Yang ni dah tomeh siap, boleh naik saja. Okay? Siapa nak buat tomeh? Beli 4 bungkus tomeh, RM50 saja. Boleh satu ni boleh buat dalam 5 orang makan. So kalau 4 bungkus dah 20 orang makan, cukup lah. Saranan kerajaan, jaga SOP. Tak boleh jemput orang ramai-ramai. So 20 orang cukup lah. Tapi lebih dari 20 orang. Kalau dah masak betul-betul, tambah bahan-bahan semua, akan lebih daripada 20 orang boleh makan. Okay? Minyak dah panas lah? Belum lagi? Boleh. Okay. Ni kita punya chicken chop yang dah marinate okay. Siap. Okay? So kita akan... Buka tudung. Kita akan bagi sekali dengan apa? Black pepper sauce. Black pepper sauce ni sedap. So tak payah ni dah. Tak payah duk fikir nak buat sos pula dah. Dah ambil dulu chicken sos okay. Pula dah. Ni kita buat fried chicken chop menggunakan chicken chop yang sama. Okay, kita nak goreng sekarang. Tengok, bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita masuk dalam ni tu. Buat kat rumah. Okay, saya tak guna grill apa, barang peralatan mahal lah. Saya guna pan, saya guna dapur gas kecil saja. Okay, buat kat rumah. Okay, nanti siapa yang share kita akan contact. Kasa. Untuk bagi voucher, claim kat sini. Baik. Ataupun nak post ke apa, ikut suka lah. Ikut suka hati para sharer. So sekarang ni kita tunggu ayam kita masak lah. Okay, voucher, still ada voucher. Voucher menanti siapa yang share. Banyak, kami ada banyak voucher ni . Boleh mai jumpa kami, claim voucher. Okay, tengok muka saya, tengok muka Lina. Mai claim voucher kat kami. Voucher kita banyak, jangan risau. Kalau siapa share, memang ada banyak. Jangan risau, ada banyak lagi. Siapa nak, banyak lagi. Booster, Kopitan booster. Okay, ayak. Saya dah harga, saya minum saya. Ni booster. Bismillahirrahmanirrahim. Tak payah pakai straw. Cinta alam sekitar. Lubang ni kita boleh sedut dekat sini. Sampai hari sekejap, tapi dah kering sikit. Okay, ni booster . Kopitan lime asam bol. Lime asam bol. Okay. Sedap. Lime asam bol. Yang ni kalau susahlah nak dapat kat mana-mana, cuba lebih cari kat mana-mana yang rasa macam ni. Pada yang dah minum, yang dah try, malam termimpi-mimpi, esok nak pergi try lagi lah ni. Saya. Okay, betul.
Kali. Boleh. Boleh kali dah. Oh. Okey. Okey, Teha Harnani, thank you share. Nanti kami akan contact bagi voucher nah. Okey. Kalau kami tak contact kami balik ah. Alani share lah Alani. Alani share Alani, nak voucher ke tak voucher Alani? Ha. Penat balik tadi. Ha? Nak balik nanti. Jangan lupa voucher RM10, voucher RM10. Voucher RM10 banyak, jangan risau. Banyak voucher RM10 banyak. Banyak ah, jangan risau voucher RM10 banyak. So share. Siapa yang share kami akan bagi. Boleh guna dekat Kopitan Klasik Gemilang ataupun Kopitan Klasik Logan, Lebuh Pantai. So jangan risau. Kalau nak main claim kat sini pun boleh. Tengoklah, kita akan contact, nak tanya dekat mana nak claim, sama ada nak hantar ke apa ke. Kalau orang tu jauh, kita akan post. Okay, siapa yang jauh, katalah yang share ni orang KL ke manakah. Okay, Raya Haji ni boleh balik kampung, boleh main makan kat sini, bawa family. Okay, kami tak tutup. Kami buka 365 hari, 1 tahun. Dari 10 pagi sampai 10 malam. Jangan risau. Okay. So, bila-bila pun boleh main claim. Yang ni punya voucher, nanti kita akan letak valid date sampai tempoh expired lah. 6 bulan lah? Selalu 6 bulan lah. So, akan ada tempoh expired lah. Takkan 6 bulan pun kalau orang yang duduk luar daripada Penang, takkan tak main Penang kot no, dalam 6 bulan. Kita dah boleh merentas negeri dah. So, tak ada masalah dah. So, fried chicken ni dia lambat sikit. Sebab fried chicken dia kena banyak kali. Kalau betul-betul deep fryer, kalau minyak banyak memang dia tenggelam. So dia cepat sikit lah. Tapi bila macam ni kita kena banyak kali sikit lah. Sebab dia dia tak tenggelam. So dia lambat sikit sekata. Ini cara baru ah. Ini cara baru ah. Kau usah tak share pun kau usah. Macam mana nak bagi voucher kau usah? Share tak? Okay, voucher. Jangan lupa voucher. So, siapa yang baru tengok ni? Kita ada page RM115. Tapi kali ni, hari ni, promotion untuk Raya Haji. Promosi untuk Raya Haji. Harga kasih sayang. Harga durian untuk. Durian dah tak ada, kita jual pes. Durian musim habis dah, kita jual pes. Pes RM4.50. Hai, murah ni. 300 gram. Ah, 300 gram tu satu. Boleh makan ramai satu family. Sudu besi. Apa yang nak pi? Ada mak? Kata sudu apa? Apa yang nak pi Cameron Highland bercadang nak pi Cameron Highland cuti-cuti ni weekend ke? Bawa pes ni satu pun dah cukup dah. Sudu. Boleh bang? Buat steamboat, sayur pun fresh. Bawa lah kan, nak udang pun boleh, suka hati. Tapi kalau nak makan vegetarian, sayur saja. Bawa mi sikit, bihun sikit. Settle. Bubur hayak je, tambah hayak je. 1 liter hayak untuk satu pes ni. So, boleh buat steamboat dekat Cameron Highland. Cameron Highland ni bila sejuk-sejuk ni, tempat sejuk-sejuk ni, kita makan steamboat sedap. So, cuba. Saya pun nanti kalau saya ada masa nak pergi Cameron, saya pun nak bawa pes ni juga. Pes tom yum ni sedap. Siapa yang dah makan, tahulah rasa tom yum Kopitan macam mana. Pekat, melekat, sedap. Nak rasa, share kita punya live. Kita bagi voucher, mai makan. Okay. Makan tambah sikit je ni. Tambah sikit je. Dah boleh dapat semangkuk tom yum. So jangan lupa 4 paket untuk RM50. Harga kasih sayang. Harga Raya Haji. Lepas Raya Haji, tak tahu lah harga dia macam mana. Masak. Ramai. Rebutlah. Selagi boleh. Okey. Ayam kita dah siap. Okey, tengok ni ayam. Nampak besar tak? Besar. Boleh makan seorang kenyang. Okey.
Tu dia, tu dia. Saya kita ambil black pepper sauce. Tu dia, black pepper sauce satu. Black pepper sauce. Change lah. Okay, new. Habibah, Habibah tolong share Habibah. Share dapat voucher, share dapat voucher. Bawa kawan-kawan main makan kat Kopitan Logan, Kopitan Gemilang pun boleh. Okay, oh Habibah dah share. Terima kasih Habibah. Lenny, when, oh Lenny pun dah share. Okay, cantik. Nanti kami contact bagi voucher nah. Voucher ada banyak, jangan risau. Tak habis. Tak habis. Habis kita minta lain kat bos. Habis kita minta lain. Jangan risau, okay. Ni voucher RM10 ni. RM10 ni tambah sikit je boleh makan tengah hari dah. So senang, mudah. Mudah. Share saja dapat satu keping wong je. Okey. Kalau free hari ni nak main pun boleh. Kopitan buka. Mana-mana Kopitan Klasik pun buka. Kopitan Klasik buka 365 hari setahun. Okey, jangan risau. 10 10. Okey, kedai kita ada 20 kedai, lebih kurang 20 kedai lah. Kita ada dekat KL, kita ada Ceras dengan Kajang, apa Taiping, Teluk Intan, Pai Buntang, Nimbun Tebal, Simat, Gemilang, Logan Heritage, Sunway Perdana, Sunway Perdana, Perda Jaya. Lepas tu ke belah utara pula SP ada 2, Alostar, apa nama tu? Tangak, Kuantan, suruh puas saya nak sebut Kuantan. Kuantan pun ada. So, tolong share, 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 share. Tapi voucher ni boleh claim dekat 2 kedai sajalah. Kopitan Klasik Gemilang Bukit Tengah dengan Logan Heritage. Okay? Dah siap dah kan? Tengok tengok tunjuk. Tunjuk bidih, tunjuk bidih kita punya. Ha ni kita punya ayam. Black pepper sauce. Okey. Black pepper sauce kita pekat tau. Black pepper sauce kita tabur, tabur, tabur. Tu dia. Tu dia. Tu dia. Ha mesti anak-anak suka, mesti anak-anak suka. Sedap dah, nampak sedap tak? Nampak sedap, nampak sedap. Yang cepat dah, cepat kan? Cepat kan saya cepat buat tadi kan? Cepat dan sedap. Eh, rugi ya siapa tak mahu ni. Linda mana Linda? Linda mana Linda? Sedap ni. Berapa lama lebih dia? Kata-kata kata-kata okay. Penutup lah. Hari ni kita dah tunjuk dah cara masak grilled chicken dengan fried chicken chop, ayam goreng, ayam goreng western ala barat dengan grilled chicken. So kita ada jual ayam yang marinate ni ya. Kita dah ada jual ayam yang marinate ni. Ada 5 keping sekilo ah. Sekilo RM29. Sekilo RM29. Okey. So kita akan sertakan, kita akan provide, kita akan bagi sos black pepper sekali lah. So pada yang tak malas nak buat sos ke apa, kita dah ada sos black pepper sekali. Masuk dalam microwave, panaskan saja. Dah jadi. Nah, chicken chop ni besar-besar. 5 pieces. RM29. RM29. Okay. Sedap. Cepat.
mudah. Okey. Promosi raya ya ni, promosi raya. Kalau tak mau, tak mau grill ni, tak mau goreng macam ni, potong-potong goreng pun boleh. Buat masak ni. Gombau. Gompau. Ha, gompau, gombau. Ha. Boleh. Okey, goreng dulu, buat masak sos. Sweet sour pun boleh. Masak seketul, goreng seketul-seketul ni. Bubuh sekali sos sweet sour pun boleh. Ha, ni sangat mudah. Okey, Nina kata kata-kata aluan. Okey, kata-kata aluan, kata-kata akhir. So, siapa yang berminat tolonglah PM kami atau contact yang number yang kami dah bagi dah ni. Paste ni RM50 saja 4 bungkus. So, memang murah lah. Murah, memang murah, susah nak dapat. Siapa-siapa yang nak nak campur pun boleh. Nak nak beli satu paste untuk 4 bungkus pun boleh. Ikut suka hati. Cuma bagi tahu je. So, contact kami, kami akan bagi tahu cara-cara nak bayar ke apa ke semua, semua kita akan bagi tahu. Alright. So, promotion untuk raya haji. Promotion untuk raya haji. So, yang ni kita ada voucher untuk orang yang share lah. Nanti kami akan contact balik siapa-siapa yang share tu, kita akan bagi voucher. Tengok messenger, jangan lupa. Lagi yang lepas pun tak tengok messenger, ada yang tak reply kami. So, kami nak hantar macam mana pun tak tahu. Address tak bagi, telefon number tak call kami pun. Ha. So, tolong-tolong. Yang lepas-lepas yang dah share, tolong call kami. Kami nak bagi voucher. Saya dah bagi nombor telefon. Okay. Alias ada tinggalkan nombor telefon dekat messenger. So, tolong check balik. Alright. So, ini sajalah untuk hari ini yang kami boleh tunjuk cara-cara nak masak chicken chop. Grilled chicken dengan fried chicken. Itu saja. Kami akan live setiap minggu. Seminggu mungkin untuk demo macam ni, satu kali seminggu. Untuk review food ke apa, satu kali. So dalam satu minggu dua kali kami buat live. So minta tolong share, like kami punya banyak-banyak lah, okay? Bagi orang kenal. Okay, itu sajalah. Kami pun tak mau makan sedap tak cerita ke orang. Kami nak makan sedap dah cerita ke orang kat mana ada tempat makanan sedap. So kat Kopitan Klasik adalah salah satu tempat makanan yang sedap. Banyak review dari customer-customer pun, feedback yang bagus lah, feedback yang baik lah. So jangan lupa lagi sekali paste-paste untuk raya haji. Paste tom yam. Paste tom yam untuk Cameron Highland bercuti dengan family. Semua ada, jangan risau. Ada sweet sour pun ada. Untuk buat kat anak-anak kat rumah pun boleh untuk sweet sour. Sweet sour ni lagi senang. Mungkin next week kita akan buat untuk cara masak. Kita akan next week kita akan tunjuk cara masak kensom dengan paste. Paste sweet sour ataupun gombo. Okey. Yang ni kensom. Sedap. Kensom. Ni boleh makan 2 orang ataupun 3 orang. Cuma masukkan ikan dengan sayur, timun ataupun nanas. Murah kantan nak tambah lagi sikit lagi boleh. Daun kesum pun kalau nak tambah. Dalam ni dah ada. Nampak? Nampak daun? Ni daun kesum. Okey, sudah ada. Ini adalah asam pedas Thailand. Dia spicy, sour and spicy. Budak-budak tak boleh makan lah sebab pedas. Okey, dia masam dengan pedas. Okey, sedap. Kalau nak makan dengan nasi putih sangat sedap. So, jangan lupa voucher. Kami akan contact balik. Akhir kata, selamat sejahtera. Stay safe. Kita jaga kita. Follow nombor baru untuk kita dari masa ke semasa. Dan be safe. Okay, bye-bye.